Assalamualaikum. Tadjahau. Okey, hari ini kita akan masuk tiga bab satu. Tajuk dia ialah Ziwo Jieshao. Ziwo Jieshao. Ziwo, diri saya. Jieshao, perkenalkan. Ziwo Jieshao, perkenalkan diri saya. Okey, first sekali Lao Chen nak ajar tentang kata ganti nama ataupun kita panggil dalam bahasa Cina renceng tai si. Renceng tai si. Okey, dia ada tunggal dengan majmuk. Tunggal maksud dia seorang lah. Contoh macam saya, wo, wo, awak, ni, ni, dia, ta, ta. Okey, formula dia ialah awak bayangkan seorang wanita. Wanita. So, awak terbalikkan wa tu awak jadi wo. Wo, ni, ta, wo, saya, ni, awak, ta, dia. Okey. So, kalau majmuk, plural, ramai, dia tambah men dekat belakang dia. Contoh, saya, wo, kami, wo men, awak, ni, awak semua, ni men, dia, ta, mereka, ta men. Lagi sekali, saya, wo, kami, wo men, awak, ni, awak semua, ni men, dia, ta, mereka, tamat. Okey, seterusnya kita akan belajar tentang ucapan asas. Jiben, wen ho yu. Jiben, asas. Wen ho yu, ucapan. Jiben, wen ho yu, ucapan asas. Atau in English, kita panggil simple greetings. Yang pertama, apabila seorang berjumpa dengan seorang, macam mana nak cakap? Hai awak, hello. Dia akan cakap, ni hao. Jawab dia adalah, ni hao. Ni hao. Jawab dia ialah, ni hao. Okey, kalau tengok dekat tulisan, ni hao adalah tone tiga, jumpa dengan tone tiga. Cara baca dia mestilah, ni hao. Tapi, susah. Kalau takkanlah setiap kali kita jumpa orang, kita cakap, ni hao, ni hao. Jadi, dia akan mudahkan yang depan kita akan baca sebagai ton kedua, yang belakang kekalkan sebagai ton ketiga. Jadi bunyi dia ialah ni hao, ni hao. Okey, itu kalau seorang jumpa dengan seorang. Macam mana kalau seorang jumpa dengan ramai orang? Contoh macam Ali jumpa Umar, jumpa Abu, jumpa Osman. Kan ramai kan? So Ali yang seorang tu dia akan cakap betul, dia akan tambah men. Ni men hao. Ni awak kan? So, bila ramai, awak semua, ni men hao. Lagi sekali, ni men hao. Tapi macam mana pula dengan tiga orang kawan ni? Tiga orang kawan ni, dia nak ucapkan hello dekat seorang je kan? So, dia akan cakap, ni hao. Lepas tu, Umar pun akan cakap, ni hao. Osman pun akan cakap, ni hao. Cuma Ali, dia kena cakap, ni men hao. Okay. Seterusnya ialah, bila kita berucap di hadapan ramai orang, ataupun kita memberitahu atau bercerita ke dekat depan ramai orang. Contoh macam Lao Xie, Lao Xie mengajar dekat depan semua orang. So Lao Xie akan cakap "Dajiahao." "Dajiahao" maksudnya ialah "Hello everyone." Maksudnya setiap orang yang dengar kat dalam satu bilik ni. Lao Xie nak cakap hello kat semua orang. And then kalau kita kena report kat depan ataupun kita kena present kat depan, bercerita kat depan, berucap kat atas pentas kat depan ramai orang, kita boleh cakap "Dajiahao." Termasuklah kita buat video sebab kita nak tahu penonton kita mungkin ramai kan. So kita cakap taja hao. Okey. Okey, sekarang ucapan mengikut waktu. Contoh pukul 8 pagi sampai 11 pagi nak ucapkan selamat pagi. Kalau panjang kita sebut sebagai zao shang hao, zao shang hao. Jawab dia pun zao shang hao. Pendek zao an, zao an. Jawab dia pun zao an. Okey, kalau pukul petang, 2 petang sampai pukul 6 petang, kita boleh cakap yang panjang xiao hao, xiao hao. Jawab dia pun xiao hao. Pendek wu an, wu an. Jawab dia pun wu an. Okey, untuk malam dia ada dua kategori. Dua kategori, iaitu ketika bertemu dengan ketika berpisah. Waktu bertemu, maksud dia ialah bila kita baru dia jumpa kawan kita pada waktu malam. First sekali kita akan cakap wan shang hao, wan shang hao. Maksudnya ialah selamat malam.
Contoh kalau kita tengah message kawan kita, baru start message waktu malam-malam kan. So, kita akan start, Wan Shang Hao. Jawab, dia pun akan jawab, Wan Shang Hao. Tapi bila kita nak berpisah dah, nak berpisah, nak bagi tahu yang kita nak tidur dah. Kita dah tak nak dah berborak, tak nak dah berbual, tak nak dah berinteraksi, berkomunikasi kan. Kita boleh end the conversation ataupun tamatkan perbualan kita dengan menggunakan Wan An, Wan An. So, Wan An tu beritahu kita nak tidur. Kita nak tarik selimut, nak tidur dah. Ataupun kita nak habiskan perbualan kita. So, bila kita jawab Wan An, kawan kita pun patut jawab Wan An. Maksudnya, dia faham bahasa. Ha, jangan message dah. Maksudnya, orang tu nak tidur. Kenapa nak kacau lagi kan? So, cakap Wan An, jawab dia pun Wan An. Okay, seterusnya, bila kawan kita bagi hadiah kat kita, kita patut ucapkan terima kasih. Terima kasih, kita sebut Xie xie. Xie xie. Jawab dia ialah Pukeci. Pukeci. Keci tu sopan. Pukeci. Tak payah sopan. Xie xie. Pukeci. Okey, seterusnya kalau kita tertumpahkan air yang orang bagi kat kita. Dia baru nak hidangkan air kat kita, lepas tu kita tertumpahkan. So, kita patut cakap, minta maaf. Ya, yeah, betul. Ataupun dalam bahasa Cina kita sebut, Tui puci. Tui puci. Tui puci. Jawab dia ialah, Meguansi. Meguansi. Tak mengapa. Meguansi. Okey, the last one is bila kita nak bye-bye. Bye-bye. Ha. So, dalam bahasa Melayu kita sebut sebagai Zai Jian. Zai Jian. Ha. Zai Jian. Jawab dia pun Zai Jian. Ha. Zai Jian. Zai Jian. Okey, itu je. Kata adjektif Sing, Rong, Se. Kata adjektif yang kita akan belajar ada dua. Gembira, tak gembira. So, untuk gembira kita sebut sebagai Gao Sing. Gao Sing. Ha, so, bila awak cakap Gao Sing, dia senyum. Kalau tak gembira, kita tambah Pu kat depan. Pu Gao Sing. Pu Gao Sing. Ha, tak gembira kan? So, macam buruk sikit. Okey, sekarang kita belajar negeri-negeri dalam Malaysia. Kita start dengan yang paling atas utara, kecil, Perlis. Po-li-shi. Po-li-shi. Okey, turun bawah sikit. Utara lagi, Kedah. Jita, Jita. Bawah lagi, Penang. Pincheng, Pincheng. Bawah sikit, Pili, Perak. Pili. Okey, itu untuk utara. Seterusnya kita pergi ke pantai timur. Kita start dengan Kelantan. Jilantan, Jilantan. Terengganu, Tengjalo, Tengjalo. Seterusnya, Pahang. Penghang, Penghang. Okey, so bawah. Okey, seterusnya kita akan sebut Selangor. Selangor, Xue Lan E, Xue Lan E. Bawah Selangor ada Putrajaya. Putelasaiye, Putelasaiye. Bawah Putrajaya ada Negeri Sembilan. Senmeilan, Senmeilan. Bawah Negeri Sembilan, selatan ada Melaka. Malukjia, Malukjia. Dan bawah sekali ada Johor. Rofor, Rofor. Okey. Kalau kita pergi ke Borneo, kita terbang sampai Sarawak. Sarawak kita sebut sebagai Shalayue. Shalayue. Ha, ada kecil sikit negeri dekat Sabah. Bukan negeri, dah ada lain. Iaitu Labuan, Persekutuan Labuan. Ataupun dalam Mandarin kita sebut Namin. Namin. Okey, dan seterusnya ialah Sabah. Ataupun kita panggil sebagai Sabah. Sabah. Okey, siapa tengok cerita Hindustan? Kami kushi kami gem, Amin tak baca ajaran yang lagu kan? Okay, Shabah, Shabah. Ah, sama lah tu. Shabah. Okay, perasan tak ada satu negeri yang tak ada? Ataupun? Betul. KL, Kuala Lumpur. Ataupun kita sebut sebagai Jilongpo. Jilongpo. Okay, so seterusnya, apakah nama Malaysia dalam bahasa Cina? Ha, Malaysia. Malaysia. Ma tun 3, Lai tun 2, Si tun 1, Ya tun 4. Malaysia. Ha, kalau nak praktis tun, boleh praktis nama Malaysia sebab dia ada 4-4 tun. Okay, kita sebut daripada atas. Perlis, Polish.
Kedah, Jitar, Penang, Pinchang, Perak, Pilit, Kelantan, Jilantan, Terengganu, Terengganu, Pahang, Penang, Selangor, Kelantan, Kuala Lumpur, Jilongpur, Negeri Sembilan, Sembilan, Melaka, Malaysia, Johor, Rawford, Sabah, Sabah, Sarawak, Sarawak, Putrajaya, Putrajaya, Labuan, Namin, Malaysia, Malaysia. Nombor dalam Mandarin kita sebut sebagai shu, zi. Yang pertama, nombor satu. I, sebutan adalah I, tulisan dia satu garis. Nombor dua, R, sebutan dia adalah huruf R, tulisan dia dua garis. R. Nombor tiga, sun. Sun, macam sebut matahari dalam English. Sun, ha, tulisan dia ada tiga garis. Empat, bunyi ular, se, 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 tulisan dia macam tingkap. Satu, dua, tiga, empat, lima, stroke ada lima. Itu nombor empat ya, tulisan Cina. Seterusnya nombor lima, u, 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 mulut dia kena muncung, u, u, tulisan dia ada satu, dua, tiga, empat juga. Satu, dua, tiga, empat. Okay, very good. Enam. Enam kita sebut sebagai liu. Bukan liu. Liu. Jadi sebenarnya asal dia adalah initial L. Jumpa dengan I, O, U. Ada O sebenarnya tengah dia. Tapi dia dibuang. Tulisan bunyi still kekal. Liu. Tulisan dia adalah seorang budak yang tengah happy. Tengok tangan dia apa? Satu, dua, tiga, empat. Liu. Okay, nombor tujuh. Chi, chi, macam awak sini ni kan, letak gambar kan. Cheese, tapi buang belakang tu. Chi, chi. Okay, nombor tujuh tulisan dia dalam Cina. Satu, dua. Dua je senang. Macam ganti tikus jumpa dengan cheese. Untuk dia. Okay, seterusnya nombor lapan. Pa, pa. Ha, B huruf P kan. So, pa. Okay. Macam sebutan kita sebut ayah kita. Kalau ada orang sebut ayah dia papa kan. So macam pa. Okay, tulisan dia macam misai ayah dia. Ha, dia mesti berpisah. Eh? Pa. Okay. So si nombor 9. Jo. Jo. Sama macam Leo tadi. Ha, walaupun dia tak ada huruf O. Sebenarnya asal dia ada huruf O. Tapi dia dibuang disebabkan peraturan pinyin. So Jo. Jo. Ha, tulisan dia macam tu. Satu. Dua. Macam Jo. Tengah. Tengah baru lepas minuman. Okey, last kali ialah nombor 10. Shir, shir, sebutan dia shir, shir, shir. Tulisan dia adalah tambah. Satu, dua, tambah macam dalam gambar tu. Shir. Okey, nombor yang Lausha tak sebut ialah nombor kosong. Kenapa Lausha letak belakang kali? Okey, kosong dalam menu kita sebut sebagai ling, ling. Ha, kenapa? Sebab tulisan susah tau nak tulis. Okey, macam mana? Tulisan dia terbahagi pada atas dan bawah. Atas dia adalah sebenarnya hujan. Bawah dia adalah seperti ada bumbung, orang bawah bumbung dan tengah mengarah. Nama sebutan dia adalah ling. Ling tu mengarah. Ha. So, hujan jumpa dengan orang yang tengah bawah bumbung, yang tengah mengarah. So, bunyi dia adalah ling, kosong, ling. Okey, so jom kita kira sama-sama. Shoes. Kira-kira dari 1 sampai 10, lepas tu baru kosong, okey? 1, I, 2, R, 3, San, 4, S, 5, U, 6, 6, 7, C, 8, Pa, 9, Jo, 10, Sh, kosong, Ling. Okey, kita sebut tanpa sebut nombor, okey? I, R, San, S, U, 6, C,
8, 9, 10. Okey, sekarang Loshi nak bawa korang tentang satu benda yang misteri. Kepercayaan orang Cina berkaitan dengan nombor. Okey, so kalau korang pernah dengar nombor yang bertuah dengan nombor yang tak bertuah untuk kepercayaan orang Cina, adalah disebabkan apa? Ha, kita akan belajar, okey. Yang pertama, diorang tak suka nombor 4 ataupun rasa nombor 4 tak bertuah. And then nombor 8, diorang rasa bertuah. Kenapa? Okey, untuk nombor 4, bunyi adalah se. Se. Bunyi dia lebih kurang dengan mati. Dalam bahasa Melayu ni kita sebut se. Se. Okey, kalau ada certain lift dekat Malaysia, hotel, dia skip nombor 4. Dia jadi 3A, 3B ataupun daripada 3 terus nombor 5. Ha, kemungkinan dia punya tuan hotel tu adalah orang Cina yang mempercayai nombor 4 adalah tidak bertuah kerana membawa bunyi yang sama dengan se, mati. Ataupun ada orang dia tak suka nombor 4 banyak-banyak macam se, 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 macam mati, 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 mati. Ha, macam tu kan, dia tak nak. So, dia 4 dia dikira tidak bertuah ataupun dalam Mandarin disebut se. Ha, okay. So, sini nombor yang bertuah. Laki. Pa, pa, 8. Pa. Bunyi dia lebih kurang kepada fa, fa. Okay, kalau tahu bahawa Cina, selalu orang sebut gong si fa sai, gong si fa sai. Gong si, tanya, congrats to you. Fa sai, kekayaan kepadamu. Macam kekayaan, kekayaan. So, fa sai ni maksudnya kaya. So, nak cakap betapa orang sukanya nombor 8. Even Beijing punya Olimpik pada tahun 2008. Tarikh dia ialah 8, hari bulan 8, 2008. Dirasmikan pada pukul 8 malam, 8 minit, 8 saat. Kalau ada 8 detik, 8 detik macam tu. And then, even ada satu tempat dekat China, dia ada plate kereta nombor 8888 yang banyak. And then, dia jual nombor tu dengan harga $300,000. Okay, $300,000. Awak bayangkan, $1 sama dengan RM3 lebih. And then ni $300,000, darat-darat dapat 1.2 juta. Ha, kaya kan? Power-power nombor 8. Okay, itu untuk nombor 8. Okay, kata tanya. Yi wen si. Yang pertama, apa? Shenme. Mana? Nali. Berapa? Tuo shao. Kah? Ma? Contoh macam, apa khabar? Ni hao ma? Awak baikkah? Ni hao ma? Awak sihatkah? Ha. And then, ne ni pula. Contoh macam, kita nak tanya, awak pula? How about you? Ni ne? Ha. Okay, sekarang kita akan mulakan belajar new words untuk kita masuk kepada dialog. So, dialog kita akan belajar new words dulu, iaitu sheng si. Yang pertama ialah nama, name. Nama dalam bahasa Mandarin kita sebut sebagai ming zi. Zi, ming zi. Yang kedua ialah mengenali, to know. Kenal dia bukan kenal yang kita tahu macam Tun Mahathir, kita tahu, kita tak pernah jumpa. Ni kenal yang pernah berjumpa, kita panggil sebagai renshi. Ni mesti dah jumpa, renshi. Seterusnya, people, orang. Bukan alien ni, orang. Orang kita sebut sebagai ren. Seterusnya, study, belajar. Buka buku belajar kita sebut sebagai nian shu. Okey, seterusnya, university kita sebut sebagai da shue. University student. Kalau university, da shue. Kalau university student, da shue sheng. Da shue sheng. And then, last kali ialah nombor telefon. Telefon bimbit kita sebut sebagai shouji hao ma. Shou tu maksudnya tangan. Shouji, telefon tangan, telefon bimbit. Hao ma, nombor. Shouji hao ma. Okay. So, dalam bab ni kita akan belajar macam mana nak tanya nama orang. Ni jiao sheme mingzi? Ni jiao sheme mingzi? Jawab dia ialah, wo jiao, nama kita. Wo jiao Amina. Tanya balik, awak mula? Ni ne? Okay. Yang ke
kedua kita tanya asal mana. Ni shi nali ren, ni awak shi ialah nali mana ren orang. Ni shi nali ren, contoh macam saya ialah orang Malaysia. Wo saya shi ialah Malaysia, Malaysia ren orang. Wo shi Malaysia ren. Okay. Terus nak bagi tahu, gembiranya kenal dengan kau. Bergembiranya berkenalan dengan awak. Kenal hang. Okey, so kita boleh cakap hen gao xing. Hen gao xing, sangat gembira. Hen sangat gao xing, gembira. Ren shi ni, ren shi kenal ni awak. Hen gao xing, ren shi ni, sangat gembira kenal awak. Nak jawab balik ialah wo ye yi yang. Wo saya ye juga yi yang, sama. Wo ye yi yang. Me too. And then perbualan yang pertama iaitu ke wen yi. Ke wen yi. Dialog first. That's satu. Okay, ni di antara Li Hao Ming, seorang lelaki Cina, dengan Luo Sina, perempuan Melayu nama Rosna. So Li Hao Ming jumpa, dia cakap ni hao, hello. Luo Sina cakap ni hao, hello. Li Hao Ming tanya nama, ni jiao shema ming zi. Luo Sina jawab, wo jiao Luo Sina, saya ialah Luo Sina. Ni ne, awak pula. Li Hao Ming jawab, wo jiao Li Hao Ming, saya dipanggil Li Hao Ming. Hen gao xing ren shi ni, hen gao xing, sangat gembira ren shi ni, kenal awak. Luo Sina jawab, wo saya ye juga yi yang, sama. Wo ye yi yang, me too, saya juga sama. Li Hao Ming jawab, Li Hao Ming tanya, awak ialah orang mana? Ni shi nali ren, ni awak shi ialah nali mana ren orang. Ni shi nali ren. Luo Sina jawab, wo shi Penghang ren. Wo shi Penghang ren, saya ialah orang Pahang. Dia tanya balik, ni ne, awak pula? Li Hao Ming jawab, wo shi Jilongpo ren. Wo shi Jilongpo ren, saya ialah orang Jilongpo, KL. Okay, 很好. Seterusnya, macam mana kita nak tanya khabar? Ya, betul. Yang tu selalu dengar orang cakap, ni hao ma? Ni hao ma, maksud dia ialah awak apa khabar? Boleh tiga. Ada tiga pilihan Lao Shi bagi jawapan. Ialah yang pertama, wo hen hao. Wo saya hen sangat. Hao, baik. Wo hen hao. Yang kedua, biasa je. Hai hao. Hai hao. Biasa je. Hai hao. Yang terakhir ialah kurang baik. Bu tai hao. Bu tai hao. Okey, tu untuk tanya khabar. Macam mana nak tanya belajar mana? Ni zai nali nian shu. Ni zai nali nian shu. Ni awak zai di nali mana nian shu, belajar. Wo zai Penghang da shue nian shu, saya belajar di Universiti Pahang. Yang terakhir ialah macam mana nak tanya nombor telefon. Ni de shou ji hao ma shi duo xiao. Ni de shou ji hao ma shi duo xiao. Jawab dia ialah wo de, saya punya, shou ji hao ma, nombor telefon shi. Nombor telefon shi ialah, and then bila nak sebut nombor telefon, kita sebut satu-satu. 0-1-1-9-9-2-2-2-2-2-1-3-3-4-6-6. Wo de shou ji hao ma shi 019-222-1346. So kita masuk ke ke wen er. Ke wen er, teks dua antara Wang Li Fang dengan Hu Xin. Wang Li Fang ni adalah seorang wanita Cina. Hu Xin, Husin. Okay, Wang Li Fang tanya khabar, ni hao ma? Husin jawab, wo hen hao, saya sangat baik. Ni ne, awak pula? Wang Li Fang jawab, wo ye hen hao,
Ya, maksud dia juga. 我也, saya juga. 很好, sangat baik. 我也很好. Mesti Wan Lifa tanya. Belajar kat mana? 你在哪里念书? 你在哪里念书? Awak belajar kat mana? Husin jawab. 我在本亨大学念书. 我在, saya di. 本亨大学, Universiti Pahang. 念书, belajar. 我在本亨大学念书. Awak pula, ni ne? Wan Lifa jawab. 我也, saya juga. 我也, 在本亨大学念书. 在地, 本亨大学, Universiti Pahang. 念书, belajar. 我也在本亨大学念书. Okey, lepas tu Husin nak tanya nombor telefon. 你的手机号码是多少? 你的手机号码是多少? Wan Lifang jawab. 我的, saya punya, 手机号码, nombor telefon, 是, ialah. Ha, sebut salah satu. 017-549-2683. Dia tanya balik. Nina, awak pula? Husin jawab. 我的, saya punya, 手机号码, nombor telefon, 是, ialah. 019-369-2847. So, macam itulah cara dia kita tanya nombor telefon, tanya belajar kat mana, tanya khabar dan tanya nama. Untuk tambahan, Lau Syakkan beritahu nama Kolej Profesional Mara dalam Mandarin iaitu Ma La Juan Ye Xue Yuan. Ma La Juan Ye Xue Yuan. Ma La Mara Juan Ye Profesional Xue Yuan Kolej. Ha, Kolej Profesional Mara. Mala Juan Ye Xue Yuan. So, untuk yang lengkap, untuk kita nak berucap ataupun self-introduction kat depan kelas, kita boleh mulakan dengan greetings. Iaitu, Ta Jia Hao. Lepas tu kita akan beritahu nama. Wo Jiao Amila. Ha, nama dia Amira kan? Wo Jiao Amila. Ikut nama kita. Kalau nama kita Hanun, Wo Jiao Hanuan. Okay, seterusnya nak beritahu kita orang mana? Contoh macam orang Pahang. 我是, saya ialah Penghengren, orang Pahang, ikut negeri yang kita dah belajar tadi. And then nak beritahu belajar dekat mana? Saya belajar dekat KPM. 我在, saya, zai, di, mala juan ye, xue yuan, KPM, nian shu, belajar. 我在, mala juan ye, xue yuan, nian shu, belajar di KPM. Seterusnya, nombor telefon. 我的, saya punya, 手机号码, nombor telefon, 是, ialah. 我的手机号码是, lepas tu kita sebut nombor kita satu-satu. 012-345-6789. Okay, that's all. 再见.